Ish, aku nak balik kampung ni. Tak servis lagi. Sempat lagi nak servis kot. Eh hey bro, cantik kereta bro. Jom race satu round. Biasa lah bro. Nak try ke? Boleh bro. Okay bro, on. Hello mami. Ya, balik. Ha, nak pergi servis kereta kejap ni. Ha, lepas tu saya balik. Ya, saya balik. Okay mami. Okay, love you. Bye bye. Alamak, cakap kereta sport nak tinggal je. Allah marah blak-blak. Bro, tolong servis boleh bro? Right. Hey. Ini tadi kita race kereta ni. Hey bro, buat apa kat sini? Bro, I service lah. You buat apa sini? Hey bro, mau tukar minyak hitam ke? Yelah bro, dah sampai time nak kena servis nak tukar minyak hitam. Oh iya ke? Hey bro, pastikan tukar minyak hitam I rev tau. Sebab apa ada smart washer tau. Oh, okay, alright. Thank you for the info. Okay. But actually, memang I tukar minyak hitam high ref pun before this. Oh, iya ke? That's why you tengok tadi I laju kan? Okay, good, good, good. Okay, bro. Alright, bro. Nice to see you. Okay, okay, okay. Alright, okay. Alright, alright.